Jadi setiap orang yang mukmin tu bersedekah kata Allah Subhanahu taala. Maka kita kena memperbaiki saudara-saudara kita. Apa yang perlu kita perbaiki? Ia ya, akidahnya, ia ya, akhlaknya, ia ya, kondisi apa keadaan ekonominya, ia ya, keadaan pendidikannya, dalam semua hal. Fa aslihu Kita perlu memperbaiki. Melanda Malaysia tanah Melayu pernah dijajah oleh Belanda selama tiga, uh, uh, Portugis selama 300 tahun. Kan? Uh, begitu juga Portugis, apa tu Belanda pernah menjajah kita lebih daripada 145 tahun. Orang Belanda tak pernah pun claim kata tanah Melayu ni adalah tanah dia orang. Orang Portugis apa tah lagi. Walaupun ada keturunan Portugis yang duduk di Melaka sampai hari ini. Kan? Jadi itu sebabnya kenapa penjajah tetap penjajah. Walaupun dia orang dah duduk tahun 1948 kat situ, ke dah majukan negara tu ke, tetapi cara dia orang dapat tanah tu jelas-jelas secara paksa, kedua menzalimi penduduk asal, kan? Ketiga kan dan kemudiannya dia orang bukan hanya menzalimi penduduk asal juga kemudiannya menekan penduduk asal tu dan di letakkan di satu tempat yang bernama Gaza. Di situlah disumbat 1.8 juta orang manusia. Dan bukan hanya itu. Kalau siapa yang tak tahu, Semenanjung Gaza tu kemudiannya di apa dipagar dengan pagar konkrit setinggi uh, 3 meter. Ya. Yeah. Jadi tinggi bayangkan sekeliling apa tu daerah Kintar tu ada konkrit 3 meter kan setebal 1.5 tingginya uh, 3 meter. Ha, jadi itulah mereka kelilingi semua dan ini yang nak dibuat oleh Trump dengan sepadan Mexico yang tak jadi tu. Ha, dia mula nak letak samalah kan idea Yahudi. yang <laughs> sama je. Jadi kemudiannya kan dia, dia, letak dan tak boleh ada bantuan. Itu sebab kenapa dia orang tempat sebab terowong. Ha. Eh, itu sebab kenapa kan dia kita sebagai kan dia uh, kalau dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi kita ni kena merasakan rasa simpati kepada saudara kita di Gaza eh beza dengan tebing barat tebing barat ni kerana dikuasai oleh PA eh, Palestinian Authority mereka ni mendapat eh, sokongan antarabangsa kononnya eh sokongan antarabangsa ni in inverted commas lah tapi maksudnya mereka tu diakui Itu sebabnya kenapa bila ada uh, kononnya apa tu uh, duta Palestin mengatakan tak ada bantuan sikit pun kepada Masjid Al-Aqsa yang sampai kan betul tidak ada sesen pun bantuan yang sampai kepada Masjid Al-Aqsa melalui mereka ha, yang itu yang, kita kena faham sebab apa sebab mereka ni diakui oleh dunia antarabangsa maknanya mereka ni kan sejalanlah dengan fikrah dan tindak tanduk yang dikendaki oleh Zionis. Siapa yang nak bagi bantuan kepada mereka? Ha, kita akan bagi bantuan kepada orang-orang yang betul-betul membela Masjidil Al-Aqsa. Oh. Itu yang jelas dan pasti. Ha, ya, itu yang jelas dan pasti. Jadi kita perlu merasa simpati dengan itu sebab kalau kita tengok isu yang sekarang berlaku ya. Ketika Syekh Jarrah tu ditangkap, eh, ketika masyarakat ditekan, siapa yang membela? Bukan daripada tepi barat yang datang membela daripada Gaza. Jelas-jelas roket dan lain sebagainya kerana nak membela saudara yang ditekan di di apa di di, di Masjidil Aqsa. Gaza juga yang bantu. Jadi itu sebabnya kenapa saya menyeru pada diri saya dan semua kan. Ya, mari kita kalau seandainya kita nak membantu betul-betul Palestin ni, bukan memang kalau seandainya diakui bahawa oleh apa tu wakil PA tak ada bantuan, betul. Saya setuju, sangat setuju. Sebab kalau siapa-siapa yang menghantar bantuan melalui mereka, insya Allah bantuan tu pasti akan di cut. Dan itu bukan cut sikit-sikit kerana rasuah sangat terkenal di kalangan PA ni. Daripada dulu sampai sekarang, orang semua tahu. Keamanan ni dapat dicapai kalau so, seandainya kedua-dua orang jujur dan melaksanakan apa yang dijanjikan. Contohnya macam gencatan senjata. Ha? Kan? Gencatan senjata ni kalau buat pengetahuan kita semua kan, dia ini adalah kali yang ke-27 kalau oh, tak salah. Tu 27 atau 28? tu <laughs> Perjanjian gencatan senjata <laughs> antara eh uh, Palestin dan Yahudi. Siapa yang mula dulu? Cuba kita tengok. Eh. Eh. Siapa yang mula dulu? Siapa yang mula serang orang? Kan? Masuk dalam masjid Al-Aqsa, buat masalah, menghalang orang masuk masjid Al-Aqsa, walhal perjanjiannya jelas. Nak kejahatan senjata, lakum din hukum waliyadin Kami bukan kacau pun. Korang nak menangis dekat tembok ratapan tu, dekat bawah masjid Al-Aqsa tu, menangis lah. Mana pernah kita halang, tak pernah. Orang Islam tak pernah sekali pun menghalang. Kan? Jadi perjanjian kejahatan senjata kali yang ke-28 lah kot kali tahun ini adalah membenarkan umat Islam solat di Masjidil Aqsa dan tanpa gangguan. Dan kalau kalau seandainya sekarang ni kan itu sebabnya kenapa tak dan takkan pernah ada perjanjian damai kalau seandainya satu pihak akan khianat. Dan di dalam al-Quran Allah Subhanahu jelas mengatakan boleh baca dalam surah al-Baqarah tu kan bermula daripada ayat yang ke-60 61 60 Sampailah yang ke-200 Senang saya kata sampai ayat yang ke-200 lah semua hampir semua bercerita tentang Yahudi dan berkali-kali Allah Subhanahu Taala menceritakan bahawa mereka ini adalah kaum yang pasti akan mengkari janji. Jadi, insya Allah saya rasa peperangan ini akan sampai ilayah Qiyamah akan berlaku. Sekarang sekali lagi pertanyaannya adalah kita di mana? Selama mana? sebenarnya. Dan soalan ni jangan tanya kita orang Islam. Soalan ni kena tanya dia orang. Sunnah ni. Bila agak-agak boleh berakhir konflik ni? Saya yakin dia orang pun jawab kan. Selagi kami masih hidup, kami tak akan menghentikan konflik ni. Ha. Itu mungkin jawapan dia. Ha. Sebab memang itulah akhlak yang mereka tunjukkan selama ni. Oh tak, tak. Itu sebabnya kenapa kalau kita tengok sebelum 1948, Uh, masyarakat Palestin sebenarnya hidup dengan sangat harmoni dalam berbagai agama. Kalau kita tengok sebab kita orang Islam kita beramal dengan satu konsep yang sangat jelas. Kul yaa al-kafirun la abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma abud wa la ana abudu ma abadtu wa antum abiduna ma abud lakum dinukum waliya di. Orang Islam kita kalau kita tengok di Malaysia kita tak pernah menghalang pun uh, walaupun kita majoriti alhamdulillah lah, agama rasmi kita Islam kita tak pernah menghalang siapa-siapa untuk kan uh, sembahyang berdasarkan kepercayaan mereka ha, jadi sama apatah lagi di Palestin orang yang banyak ulama-ulama dan lain sebagainya memang kita Jericho sebagai satu contoh Jericho tu tempat uh, lahirnya Nabi Isa dan dipercayai sebagai tempat lahirnya Nabi Isa dan orang Kristian hidup dengan sangat harmoni di sana mula kacau ni sejak Yahudi masuk <laughs> yang itu ya kacau dan tapi sebelum tu mereka hidup dengan sangat aman damai lah itu sebabnya kenapa ada baru-baru ni boleh juga tengok dalam YouTube seorang apa rahib Kristian uh, menyeru uh, kaum Kristian uh, lah untuk menyapot perjuangan Palestin sebab dia kata we are the same dia kata. Eh maksudnya kita menyembah. Itu saya kata kalau seandainya orang Kristian ni nak kembali kepada ajaran dia orang yang sebenar-benarnya, dia akan pasti akan menemui Allah Subhanahu Wa Ta'ala. kenapa kita perlu ambil tahu ya isu Palestin ni? Sekali lagi saya nak tegaskan bahawa sebenarnya isu Palestin ni bukan isu negara eh? uh, dia adalah isu akidah. Ye. Eh? Kerana satu la yuminu ahadukum hatta yuhibbali akhihi mayuhibul uh, ma li nafsi. Okay. Maknanya apa yang berlaku pada saudara kita di Palestin adalah merupakan sebahagian daripada uh, perkara yang per, apa perlu kita rasakan. Sebab kalau seandainya kita tak rasakan uh, kalau kata laisa minna kalau dalam hadis yang lain pula apa kalau yang tadi tu jelaslah hadis ini tidak sahih yang diriwayatkan oleh Imam Nawawi pun ada menukilkan kan dia ya, kerana hadis tu diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan, dalam hadis yang juga diriwayatkan oleh Imam Muslim dia katakan laisa minna bukan dalam golongan kami kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak mengaku umat bagi siapa-siapa yang tidak pernah mengisahkan kan apa yang berlaku pada orang Islam orang mukmin. Jadi sebab mukmin ni adalah orang yang tak pernah terikat dengan negara. Kita orang Islam kita bersaudara. Kalau dalam dalam surah Al-Hujurat, surah yang ke-49 ayat yang ke-10 tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengatakan innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu bain akhawaikum jadi setiap orang yang mukmin tu bersaudara kata Allah Subhanahu maka kita kena memperbaiki saudara-saudara kita apa yang perlu kita perbaiki ya akidahnya ya akhlaknya ya kondisi apa keadaan ekonominya ya keadaan pendidikannya dalam semua kan? fa'aslihu bain akhawaikum kita perlu memperbaiki Dah dengar semua kan? Jadi sekarang ni pertanyaannya adalah Kita di mana? Sama ada kita nak bersama mereka ataukah kita nak bersama dengan kang seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu eh, taala kan bersama dengan orang, -orang mukmin yang eh, untuk membela agama dia dan menduduki syurganya seperti mana difirmankannya dalam surah taubah ayat yang ke-71 jadi saya minta sangat-sangat insyaallah tolong uh, like komen subscribe eh, Terutama yang komen tu saya suka komen tu kalau seandainya ada perbaikan yang perlu kami buat sebab kami pun manusia yang penuh dengan kelemahan Uh, kami perlu komen yang membina untuk kami buat perbaikan. YouTube My Fun Action supaya kami dapat melakukan yang terbaik untuk agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kami persembahkan yang terbaik untuk masyarakat semua. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan insya-Allah Allah bersama kita. Mudah-mudahan Allah sentiasa bersama dengan saudara-saudara kita di Palestin dan di mana saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.